Oke, assalamualaikum dan selamat pagi teman-teman. Pagi ini kita bersyukur karena kita dapat bersama-sama lagi dalam perancangan untuk kita mengisi borang permohonan proyek pertanian. Ini oke, pertanian saya baca serba sedikit tujuan dia. Proyek ini pertanian di bandar di bawah Pelanjana Semula Ekonomi Negara di bawah Penjana. Apakah tujuan proyek pertanian bandar diwujudkan? Pelaksanaan proyek pertanian bandar bertujuan untuk membantu mengurangkan kos sara hidup penduduk bandar dan pinggir bandar yang terkesan akibat perintah kawalan pergerakan bagi membendung penularan wabak COVID-19, mewujudkan interaksi sosial dan menggalakkan komunikasi di kalangan komuniti bandar serta membantu dalam menjamin keselamatan makanan. Maksudnya untuk memulihkan semula ekonomi kita punya belia-belia dan orang-orang kampung. Bagaimana hendak menyertai proyek ini? Proyek ini senang. Pemohon boleh mengisi borang permohonan proyek pertanian bandar yang boleh dimuat turun di bawah laman sesawang yang sekejap lagi saya akan bagi pada teman-teman. Oke? Atau hadir sendiri ke pejabat. Siapakah yang layak memohon? Ini selalu persoalan yang banyak. Siapa yang layak memohon? Oke, yang pertama sekali, pemohon terbuka kepada warga negara Malaysia berumur 18 tahun ke atas dan terhad kepada satu permohonan sahaja, tidak boleh berdabel-dabel. Kalau kau sudah apply satu kali, besok jangan apply lagi, oke? Kalau gagal, gagal lah tuh. Kalau lulus, alhamdulillah, tidak boleh apply kedua kali. Yang kedua, berminat untuk melaksanakan proyek pertanian. Yang ketiga, bersedia memberi komitmen sepenuhnya kepada pelaksanaan proyek pertanian. Kategori community, ya ada dua kategori. Kategori pertama, kategori community. Proyek dilaksanakan di sekitar kediaman secara berkumpulan dengan bilangan minimal 10 orang peserta. Lebih pun boleh, 20 orang, 30 orang pun boleh. Lagi besar, lagi bagus. Tetapi kalau besar, ramai dia punya kumpulan itu kena besar. Tanah dia kan. Kalau yang sedang-sedang itu minimal dia 10 orang. Kategori yang kedua, kategori individu. Proyek dilaksanakan secara individu di kawasan kediaman masing-masing. Pun boleh. Apakah bentuk bantuan inisiatif yang diberikan? Yang penting nih, apa bentuk bantuan yang dia bagi? Betul nggak? Inisiatif one off berbentuk input pertanian, latihan dan khidmat nasihat teknikal. Maksudnya one off, sekali saja dia bagi contoh bibit ke apakah input pertanian. Dia akan bagi latihan, dia akan bagi khidmat nasihat teknikal. Oke, yang kelima, berapa lamakah tempo permohonan ini diluluskan? Type pun salah, tidak salah, nanti pasti salah nih. Kelulusan. Jika ada salah sedikit nanti bang. Pemohonan telah dibuka sehingga Julai. Maksudnya Julai, ada beberapa masa lagi. Selepas permohonan lengkap diterima, pegawai akan melawat kawasan proyek untuk menentukan kategori proyek, kesesuaian tapak dan jenis bantuan inisiatif. Maksudnya kalau kamu mau pilih tanam sayur kah, tanam ubi kah, tanam cekedi kah, pegawai yang akan kawat dulu untuk tengok apa kesesuaian di tapak di situ. Jadi jangan risau, sediakan tapak saja, pegawai akan datang tengok dan tengok apa yang sesuai di kawasan tersebut. Oke, yang keenam, kawasan perumahan saya terdapat tanah kosong yang boleh diusahakan. Bolehkah saya menjalankan proyek pertanian bandar? Maksudnya rumah, halaman rumah, ada halaman rumah yang bukan kebun, bukan kawasan pertanian. Bolehkah? Tidak. Jawabannya boleh. Proyek pertanian bandar boleh dijalankan di tanah tersebut secara community dengan kebenaran bertulis daripada pemilik tanah terlebih dahulu atau secara individu di kawasan sekeliling masing-masing. Jadi maksudnya boleh asalkan ada kebenaran pemilik tanah. Yang ketujuh, jika saya ada sebarang soalan tambahan dengan siapakah boleh berhubung. Sebarang pertanyaan lanjut boleh menghubungi pejabat ataupun boleh menghubungi saya di talian 013 014 556 8836 ataupun boleh pergi PM di FB saya Kai Musa bin Roje ataupun pergi saya punya Insta ataupun pergi saya punya email, nanti saya akan edarkan satu persatu lah. Oke. Panduan permohonan proyek pertanian bandar Penjana. Oke. Yang ini saya rasa saya panduan mengisi borang apa semua carta dia kan. Nanti saya akan edarkan satu persatu. Kalau saya baca di sini pun tidak juga masuk di otak semua, betul nggak? Bagus adanya toyol ini saya bagi satu orang satu. Ini serba sedikit carta aliran proyek pertanian bandar. Oke. Pemohonan proyek pertanian dia akan pergi lawatan tapak, lepas itu baru ada dapat kelulusan.
lepas kelulusan, edaran, input, akuan penerima. Lepas itu barulah activity project, barulah pemantauan dan pelaporan. Ini maksudnya di sinilah kita akan didik, kita akan latih, kita akan bagi segala-galanya ilmu yang ada. Oke, jadi sepakat cara-cara permohonan dengan apakah jenis proyek ini, semua paham? Siapa ada soalan? Oke ya, kalau ada soalan telepon saya ataupun baca sendiri sekejap lagi. Oke, sekian, terima kasih.